Assalamualaikum guys. Pada video kali ni kita nak buat pemasangan lampu solar ni. Okey ni. Ada beberapa di sekitar kawasan kita punya ladang ataupun di sekitar kawasan kebun ni, di sekitar kawasan rumah juga. Okey. Saksikan video ni. Okay guys, kita telah siap buat pemasangan lampu solar. Okay, boleh tengok di belakang tu. Ha, tu ada satu. Okay, depan ni pun ada satu ni. Okay, terima kasihlah kepada sahabat-sahabat yang menonton ni. Semoga bermanfaat untuk semualah. Mana-mana sahabat yang ingin mendapatkan lampu solar, boleh tekan di beg kuning ataupun tengok di komen. Kita ada letak satu video tu. Boleh tekan di beg kuning di video tu. Alright.